Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, sorry lewat sikit. So, saya janji nak update berkenaan dengan index. Memang saya pun tunggu-tunggu juga index ni nak reverse. So, memang saya pun dah tunggu daripada, jangan kata anda tunggu, saya ni tunggu lagi lama. Kalau ikutkan daripada last reversal adalah pada tahun 2015. Dah 2015, index reversal pada bulan 8. So saya ingat lagi dah bulan 8 dekat sini dah. So saya tak nak tunjuk dekat-dekat, agenda study sendiri. Ada effort sendiri sama. Okay. Last dua yang saya rasa berkenaan dengan index reversal adalah pada tahun 2014, iaitu pada 17 hari bulan 12 2014, dan setahun selepas itu, tak sampai pun setahun, feeling tu dia datang balik. Okay, 25/8/2015. Siapa ingat waktu-waktu macam ni memang syok lah. Anah memang trade saham memang syok lah waktu ni. Dan saya menanti-nanti indeks itu reversal setelah sekian lama. Hari ni dia muncul. Okay, hari ni dia muncul. Indeks reversal. Cumanya, kita kena faham lah. Index reversal ni dia strong dengan tak strong. Okay, so dekat sini kalau saya sengaja tak nak dekatkan. Okay, anda boleh check balik pada tarikh 17 hari bulan 12, okay, 2014, anda boleh check balik apa signal reversal index, sorry, reversal pattern yang berlaku, bentuk apa yang berlaku. Okay, kemudian pada tahun 2015, 25 Ogos, apa reversal yang berlaku dekat situ. Sengaja saya tak nak tunjuk dekat supaya anda boleh pergi study, at least ada study juga. Dan kemudian hari ni berlaku lagi sekali index reversal. Cumanya strong dan tak strong yang saya nak sembang kepada anda. Bukan confirmation dekat sini lah. Nanti jangan kata, oh Jamil kata confirm. Index reverse, kita jual tanah pergi beli saham. Mampus saya esok kalau tak naik. So, index reversal dia ada beberapa beberapa signal lah. So, yang pertama sekali, yang paling famous adalah bullish engulfing. Okay, so kalau kita nak tengok bullish engulfing, anda boleh pergi ke Google. Google image pun boleh. Okay, bullish engulfing. Jom kita tengok bentuk bullish engulfing tu macam mana dulu. Okay, dia punya bentuk, anda pergi tekan image pun tak apa. Anda tekan image, nanti dia keluar lah bentuk bullish engulfing macam mana. Okay, so dalam DVD saya, dekat dalam chapter 3, ada story berkenaan dengan bullish engulfing. Dia lebih kurang macam ni. Okay, lebih kurang macam ni. Di sebelah kiri ni warna merah, di sebelah kanan berwarna hijau. Okay, di sebelah kiri ni warna merah, kemudian ditutupi dengan bukan ditutupi, ni cantik, ni nota ni cantik, anda boleh baca ni lah. Okay, dia dah tunjuk dah dekat sini, day one ni berwarna merah, sebelum tu bearish trend, dia cakap menurun. Okay, kemudian last candle adalah candle berwarna merah, kemudian next day. Okay, next day dia mestilah open di bawah daripada low day first ni. Hari pertama ni dia kena open bawah, mesti kena open di bawah low. Dia tak boleh open sama paras ataupun sama body, bawah body dah. So dia mesti open di bawah paras low. Okay, kemudian naik dan close di paras high. Itu insyaAllah perfect bullish engulfing pattern berlaku dekat situ. Okay, so anda boleh pergilah ke dia punya laman web ni, anda baca-baca tengok lah. Macam saya dalam video saya terangkan dalam bahasa Melayu. Saya BI saya tak apa cakap sangat. Nah, tentang beritahu. Okay, tapi saya explain dalam bahasa Melayu. Okay, so dia punya syarat, kalau kita tengok satu gambar ni. Okay, dia beritahu kata mestilah trend bearish dulu. Okay, trend bearish dulu maknanya trend menurun lah. Dan di bawah ni, di bawah nanti ada satu candle merah, kemudian diikuti candle hijau yang menutupi candle merah ini sepenuhnya. Okay, baru dia boleh berlaku reversal. Okay, cubalah kita tengok dia punya page, dia cerita apa. Kalau faham saya translate lah, tak faham tak faham banyak lah. Tapi apa yang saya nak beritahu, apa yang saya tahu lah. Nah, apa yang saya belajar saya akan kongsikan kepada anda. Okay, kita pergi tengok dekat sini, maka bagi saya perfect dia punya bullish engulfing itu perfect. Means perfect ni bentuk lah nah. Dia ada ciri-ciri tau. Jangan ambil bentuk saja, dia ada ciri juga. So saya story slow-slow pada anda. Apa maksud saya kata perfect dekat sini adalah low pada last candle ini adalah, kita tengok dekat atas ni lah, high, low, close, ni open, so low dekat sini lah.
So kalau kita letakkan sell, low adalah 1709.17 lah lebih kurang lah. So low dekat situ, kemudian hari ni dia open ni, oh ni open lah, oh ni ha ni open. So kita letak ke sell ni 1708.48 lebih kurang lah nah. So perfect dekat situ, dia open di bawah low semalam, nah low candle semalam, dan close nampak lah terang-terang dia close di atas paras high candle semalam. Jadi bagi saya, kalau orang nak minta confirmation dengan saya, bagi saya bullish engulfing untuk FBM KSCI ni perfect berlaku dekat situ. Perfect daripada segi bentuk pattern, okay? Pattern yang kita cari ataupun lebih kurang macam mana, ha ni. Anda baca lah nanti, the bullish engulfing pattern represent, ha tengok saya baca, a complete change in investor sentiment using this pattern is a buy signal. Lebih kurang macam tu lah, cakap ini adalah signal. So anda baca balik, kalau saya translate salah tu minta maaf. Okay, the first day of bullish engulfing pattern is characterized by a small body of the same color as a current trend, followed by a day whose body completely engulf the previous day body. Lebih kurang lah, kadang-kadang kita baca pun tak apa-apa faham, tapi saya terangkan kepada anda lebih kurang lah. So yang pertama sekali, dia trend menurun, okay, macam indeks kita trend menurun, okay, yang dah beberapa hari trend menurun, saya rasa lama kot. Daripada bulan September dia dah trend menurun, okay, dia break support, then last kali candle berwarna merah, maksudnya last kali ni candle berwarna merah, next day hijau, open mesti di bawah paras low, okay, next day open di bawah paras low, kita pergi bagi besar sikit kat sini, nah open di bawah paras low, nah confirm lah, okay, perfect dekat situ, okay, dan close di atas paras high, maka bagi saya perfect. Okay, bagi saya perfect bullish engulfing itu berlaku dekat situ. Cumanya ni nota-nota free kan. Payahlah nak lengkap. Okay, lepas tu tak ada siapa pula nak tanya. Tak ada siapa nak confirm kan. Benda ni bukan masalah confirmation dan sebagainya. Okay, nanti saya cerita about confirm. Okay, ini adalah satu pattern lah nah. Pattern yang mana di dalam signal ataupun technical analysis, apabila berlaku pattern-pattern sedemikian, anda boleh type ataupun pergi Google, siapa yang belajar dia belajar lah nah. Anda boleh type reversal pattern, okay, reversal pattern, apa nak type reversal pattern lah, reversal pattern. Saya cuba kepada anda ini, kalau cerita nak belajar dengan Google lebih kurang macam macam ni lah. Okay, so reversal pattern, ATTERN, okay, reversal pattern. Sebenarnya reversal pattern ni bukan berlaku dekat indeks kita saja, nah semua indeks. Okay, so dia bagi tahu dekat sini, dekat bawah ni apa maksudnya. Okay, so dia ada bullish engulfing, patching, bullish harami, hammer, inverted hammer, morning star, bullish abandoned baby, abandoned nah, sorry lah sebut tak betul lah, yang berkata saya main-main pula, sungguh saya BI, saya bukan apa cakap sangat. Okay, so ada banyak lah bullish, ada banyak reversal pattern, yang mana maksud reversal pattern ini, okay, sesuatu stock ataupun index dia turun sampai ke satu paras, tiba-tiba dia muncul signal ini, dan dia bagi tahu dia nak reverse lah. Siapa percaya? Percaya. Tak percaya, sudah lah, macam mana? So, siapa yang percaya? Percaya. Siapa tak percaya? Sudah. Saya tak suruh orang percaya dan saya tak suruh orang yakin sangat. Okay, so apa yang saya belajar dekat Malaysia, yang berlaku lah dua ni, yang berlaku dan tepat, agak tepat lah, bukan tepat sangat, yang berlaku dan tepat, yang ni ada harami ni, jadi kot kadang-kadang, tapi dua ni, okay, dua ni jadi, okay, so anda boleh kaji lah bentuk dia macam mana, tapi terus lah nak beritahu, dia notor-notor dalam ni tak apa lengkap. So nasihat saya, pergilah belajar. Pergi belajar. Banyak tempat belajar. Okay, nanti saya sebut lah nama-nama siapa. Itu saya dah sebut sekali, saya tertinggal juga lah nama-nama orang yang famous juga lah. Saya tertinggal, saya terlupa. Okay, so berbalik kepada indeks kita, maka perfect lah reversal pattern, dia punya pattern itu.
Okay, dia punya bentuk bullish engulfing itu bagi saya perfect. Cumanya syarat sama ada dia nak strong naik ataupun naik seketika sahaja. Nah, so dulu pada tahun 2015 indeks berlaku betul-betul di bawah paras support. Betul-betul di bawah paras support. Nah, memang dia berlaku betul-betul kat bawah sebab reversal ini berlaku di bawah. Kita nak cerita bahawa reversal akan berlaku di bawah. Contoh, macam mana saya nak bagi anda faham? Saya ambil satu lukisan. Saya bagi pen lah. Nah. Okey, contoh. Saya nak bagi contoh kepada anda. Okey, reversal ini maknanya dia sedang turun. Okey, sesuatu ni dia macam ni lah. Okey, sesuatu harga tu sedang turun. Kemudian tiba-tiba dia reverse. Dia reverse. Nak bagi faham macam mana saya pun tak tahu. Tapi lebih kurang macam tu lah. Okay, dia turun kemudian dia reverse. Naik. Mana pantulan balik naik ke atas macam tu. Okay. So, pada tahun 2016. Sorry, pada tahun 2015. Reversal pattern berlaku betul-betul dekat bawah. Tak ada bawah lagi dah. Melainkan dia sepanjang beberapa tahun tu lah. Okay. So, kalau kita tengok dekat belakang-belakang ni. Sorry lah, data saya tak boleh nak tengok banyak-banyak tahun. Nanti saya check kat tempat lain. Okay. So, ini berlaku betul-betul dekat bawah. Okay. Pada tahun 2015. Pada tahun 2014 pun, betul-betul berlaku dekat bawah. Sebab sebelum dia tak ada dah di bawah pada paras dia. Jadi, bila indeks reversal ini berlaku di paras agak bawah, di bawah support, dia agak strong. Dia agak strong pada ketika itulah. Dan sekarang ni beza dia adalah, dia bukan berlaku dekat bawah lah. Dia tak berlaku dekat bawah. Dia cuma berlaku di paras-paras support yang terhampir ini saja. Okay. So, bagi saya, ni adalah, saya pun tak apa cakap lah. Nak cerita bukan saya orang bukan nombor satu pun. Okay. Saya pun hanya study biasa-biasa saja. Saya pun orang biasa saja. Okay. Cuma apa yang saya boleh katakan, index ni reversal confirm. Confirm. Orang minta saya confirmation, saya kata confirm ini dia reversal. Cumanya strong kan tak strong. Bagi saya tak apa-apa strong macam tahun 2014, macam tahun 2015. Minta orang banyak-banyak. Nah, saya cerita benda yang apa yang saya faham. Okay, saya tak nak orang yang terlalu yakin dengan index reversal. Memang orang dah belajar apa semua daripada DVD saya. Okay, tapi dia tak se-strong. Dia tak sekuat macam tahun 2014 punya reversal dan tak sekuat macam tahun 2015 punya reversal. 2016 tak ada reversal. Penghujung 2017 dia berlaku satu index reversal yang perfect. Cumanya okay, dia bukan berlaku di bawah paras support. Saya minta dia turun lagi. Saya minta dia turun lagi. Biarlah turun kat bawah paras ni ke. Supaya dia berlaku reversal nanti strong. Okay. Supaya dia berlaku reversal nanti strong. Dia berlaku reversal. Memang berlaku reversal. Cumanya strong dan tak strong. So apa pendapat sekupang saya. Saya kata apa? Index memang reversal. Tapi bukan tempoh yang lama. Saya rasa lagi pun dah nak pilihan raya apa semua. Saya walaupun sembang-sembang juga bab-bab apa ni technical, tapi kita baca juga bab-bab fundamental, bukan tak baca langsung. Sebab sikit momentum dan sebagainya. Tapi bab fundamental, bab counter, memang saya out lah. Okay, so alang-alang saya cerita kepada anda berkenaan dengan index reversal. Siapa yang tanya saya tadi, saya rasa beratus mesej lah tanya saya minta confirmation. Mana boleh saya confirm lah. Kalau saya confirm, saya tak confirm kat grup ni dulu. Saya akan panggil semua orang kampung saya main beli saham. Waktu ni lah saya akan bagi orang-orang kampung saya main beli saham. Tak apa lah. Okay. Kita tak boleh terlalu yakin. Okay. Nak mengatakan bahawa index ni reverse. Bagi saya memang index reversal. Memang signal ada. Okay. Tapi kita jangan letakkan keyakinan tu terlalu tinggi. Sampai tahap memang saya selalu ni sebut lah. Jual tanah buat semua beli saham. Tapi saya tak nak sampai satu tahap terlalu yakin. Okay. Terlalu yakin. Begitu yakin. Takut-takut dia tak jadi kecewa. So sepanjang saya main saham. Belum mengecewakan lagi lah. Sepanjang saya main saham. Tapi kali ni saya tak pastilah. Cuma apa yang saya beritahu kepada anda. Dia bukan berlaku di bawah paras support. Dia berlaku di bawah paras support yang terhampir saja. Bukan bawah support selama 3 tahun ni. So bagi saya index tu reversal. Confirm reversal. Cumanya tak strong sangat lah. Walau bagaimanapun. Jom saya tunjuk kepada anda beberapa counter pada bulan ini.
yang kita dah suggest. Okay, kita tengok counter high bis. So, ambil peluang di kesempatan index reversal ini. Okay, index reversal lah. Tapi tak begitu strong. Tolong faham lah. Jangan jangan kecam saya ke apa. Okay. High bis, dekat mana anda nak buat cut loss kalau dia turun? Saya hanya bagi cut loss sahaja. Okay, kalau dia turun di bawah paras 655, anda jual. Jangan tunggu lagi counter ni. Okay, nak beli bila masa tak ada masalah. Okay, terpulang. Tapi saya bagi tahu ini support dia. Kalau dia turun di bawah 655, jual. Skom net. Dia tak mahu cerita panjang. Tak kira orang kata saya promote, so beli tak. Saya bagi tahu support saja. Anda nak buat apa, buatlah. Okay, so skom net. Oh, kantoi. Ya, Skomnet, anda jual bila dia turun di bawah paras 310. Okey? Di bawah 310, anda boleh cut loss kalau counter ni tak naik. Nah. Kemudian pallet. Pallet saya tak mahu sebut lagi, oh, group sebelah bisin, oh, malah saya nak sebut. Bagi orang lain cerita pasal pallet, meluatlah saya. Bukan saya tak mahu beli pelet bulan ni. Tak, no, bukan. Saya cerita pelet. Kalau orang lain cerita pelet. Tak, bukan cerita tak apa. Dia kutuk kita balik ke tepi, tak syok. Oh, malas cerita pelet. Ampun study sendiri ya, pergi tanya grup lain. Juan. Saya bukan kecewa dengan pelet dah. Kita cerita pelet, dia bukan kalau pelet juga. Okey. Juan, ada ambil para support yang agak jauh sikit. Okey, 180. Kalau dia turun below 180, jual lah kau tadi. Jangan hold. Ha, ni saya beritahu bukan tayar ke apa ke, trade at your own risk dan sebagainya. Saya bagi label kat loss. Jangan sampai tak ada trading plan, beli tak tahu nak jual kat mana. Kalau turun, kalau naik tak puas, melompat gembira, semua wow, semua puji. Nah, so kalau turun maki balik. Saya tak nak orang maki. Main saham dia ada trading plan. Kalau tak jadi naik kat mana, label kat loss. Bukan semua counter bawah 20 sen saya select. Nah, tak semestinya counter di atas 20 sen saya akan buat pilihan. Dok, kita tengok kot yang uptrend. Okay, next. P-Trans. Oh, P-Trans ni buat apa? Okay, P-Trans, anda boleh letakkan level cut loss dekat sini. 275. So, kalau dia tak naik, nah, cerita dia kalau dia tak naik, dia turun bawah 275, anda jual, nah. Siapa yang beli lah. Siapa yang tak beli pun tak apa, tak ada masalah. Saya cuma bagi level cut loss. At least anda tahu anda beli dekat mana nak jual. Itu adalah level support yang saya bagi tu, level support. Kalau dia turun bawah pada tu, insyaAllah dia akan turun lagi. Kemudian, Kuskapi. Kuskapiak. Okay. Kuskapi pun kantoi. Okay, Kuskapi ni cuk. Saya orang tanya saya kenapa ambil itu, kenapa ambil. Ambil sini sah, 39 sen. Nah, kalau dia tak berjaya naik, okay, dia turun, close di bawah 39 sen, jual lah siapa yang ada. Okay, next. Sistek. Oh, Sistek ni best. Oh, Sistek saya nak cerita lebih lah. Nah, saya dah kata dah, bulan sebelah rehat. Apa tak mahu dengar? Nah, nanti bulan 12. Nanti bulan 12. Dia naik dah balik. Saya dah pesan banyak kali dah. Bulan 11 tu bulan quarter report. Haa, dah ambil bulan 11 tu pun. Lepas tu yang best dah. Siapa terkenal nasib lah. Nah. Saya just cerita saja. Okay. So, counter ni still okay lah. Saya still okay. So, yang terkenal ni adalah kawan saya sendiri. Haa, beli bulan 11. Orang kata dah bulan 11 rehat. Lepas tu turun. Jual. Saya kata jual buat apa. Sekejap bulan 11 dia naik. Bulan 12 dia naik balik. Dah tengok saja dia naik balik. Okay. So yang ni saya tak menjangkakan counter ni akan naik melebihi 46 sen. Tapi memandangkan hari ni dia ada reversal pattern, insyaAllah. Nah, insyaAllah. So saya punya target tu 46 sen lah. 46, 47 sen macam tu. Okay. Tapi ni saya siap bagi trading plan lah. Saya bagi dekat, saya tak cerita detail lah kat sini. Saya bagi dekat geng-geng, geng-geng adalah geng-geng saya yang saya bagi. Nah, rahsia. Okay, so insyaAllah boleh naik lagi 16% untuk pergi ke para support yang lama. Tapi 17% risk untuk rugi. Nah, sanggup rugi 18% risk beli. Okay, so boleh cuba, tak ada masalah. Tapi dia punya cut loss, apa yang saya bagi kepada member-member swing dan juga sebahagian daripada sahabat-sahabat terdekat saya, 31 sen. Nah, 31 sen ni adalah level cut loss. Tapi kalau tiba-tiba dia turun banyak sehingga ke paras 28 ke, so alalang tunggu lah. 275 ni adalah cut loss level yang terakhir. Nah, kalau reversal pattern tu kuat, insyaAllah dia boleh naik lebih daripada 47 sen. InsyaAllah lah, bukan confirm. Siap tag.
Ini konten-konten yang saya suggest pada bulan Disember lah. Memang saya nak bagi kepada anda pun, saya nak bagi penerangan. Saya dah tak nak dah bagi bagi beli yang saya tunjuk konten apa yang saya beli. Memang rahsia sekarang ni, memang saya tak akan bagi tahu saya beli apa. Ha, nah. Sebab sakit orang ikut, kalau turun orang marah, kalau naik tak apa lah. Ha, kalau turun tu sakit hati kita, orang marah. Okay. So ini level cut loss dia, ambil ni lah 36 sen lah. So dekat dengan level cut loss. So kalau kata loss pun tak jauh lah, 5-6 sen macam tu. Kalau naik, naik tunggu lah. Nah. InsyaAllah kaunter-kaunter yang saya bagi, yang saya suggest ini, kalau dia naik, nah, kalau dia naik, okay, dia lebih daripada breakout nilai lah. Nah, lebih daripada nilai breakout. Tengok sendiri setiap kaunter itu breakout daripada nilai berapa. Tadi lah sama. Nah, mana boleh swap saja. Okay. Kemudian pergi ke P-Worst. P-Worst. Okay, P-Worst. P-Worst tak apa cantik lah. Dia punya graf dah nampak macam... Saya letak di pilihan yang kedua sebenarnya P-Worst ni. Okay. Kurang cantik lah nah. Tapi kalau siapa nak beli juga... Bukan siapa nak beli. Siapa yang dah beli dan nak minta confirm support level adalah 23 sen. So, counter ni kalau dia close di bawah 23 sen tak pernah menarik lah. Tapi, low pun tak pernah menarik. Dulu dia menarik sikit. Tapi saya rasa saya ada share kat counter ni tak menarik sebab dia ada pump and dump dalam masa satu hari. Jangan tanya saya pump and dump dah. Nah, banyak benda sikit nak kena tahu. KGB. Okay, sorry lah. Jangan marah saya lah. Dah, saya beritahu tak menarik lah. Itu saja. Saya orang marah pula. Saya kata tak mahu cerita, bukan tak mahu cerita. Ha, ni pun berapa minit lah ni. Ha, dekat setengah jam pa. Okay. So, KGB pun satu kaunter yang agak cun juga. Ni elok. Ha, ni baru RM1 target price. InsyaAllah lah. Nah. So, dia punya target, dia punya cut loss level 74 sen. Dekat saja dengan ni. Okay. Okay, seperti biasa, saya izinkan saya promote sikit saya punya page. Ni page saya, siapa yang nak mengenali saya lebih rapat. Okay, lebih dekat, ini saya punya page. Okay, like page lah. Okay, so anda boleh type saja Jamil Baharum. Ataupun at jamil.baharum85. So, anda akan jumpa tu page. So, type sini, click page lah. So, anda boleh like kat sini lah. So, saya selain daripada saya update berkenaan dengan saham, saya juga update berkenaan dengan apa ni, personal. Okay, personal sikit-sikit lah. Nah. Saya pergi makan pun saya cerita, kira apa. Page saya, happy lah. Okay. Maksud saya macam ni, page kita. Kita nak benda page ni sosial. Cuma page ni adalah like page. Dia tak begitu sosial macam personal page. Tapi saya buat macam personal page lah. Okay. So, bawa ada Pak Ibu. Bawa ada Pak Ibu. 4200 like. Sikit bau kaki baru. Okay. So ada juga kepada yang siapa nak like saya punya page lah. Tak nak like pun tak apa, tak ada masalah. Okay. Siapa yang nak kenal saya lebih rapat, boleh like saya punya page, insyaAllah. Kemudian saya juga ada grup Celik TA. Okay. Saya ada ni channel yang saya memang sediakan untuk tak kisah apa lapisan anda pun tak ada masalah, boleh join. Okay, so sebab saya akan bagi sebarang info. Contohnya video-video macam ni saya akan upload dekat sini. Okay, macam video apa-apalah. By call tak ada. Macam suggestion counter, saya akan suggest dekat sini. Okay, kalau ada counter-counter menarik kadang-kadang saya kongsi dekat sini. More to kongsi, then ada macam saya buat seminar. Okay, event-event perkongsian ilmu saham sebenar saya akan kongsi dekat sini. Macam apa-apalah, e-book dan sebagainya saya akan kongsi dekat sini. Okay, so anda boleh pergi ke saya punya Telegram. Siapa yang tak ada Telegram lah, hampa ugi lah nah. Pergilah upload nah, dekat apps. Okay, Telegram. Kemudian jangan lupa tag ni HTTPS titik atas bawah palang-palang t.me palang technical trader. Ataupun anda boleh search sahaja technical trader ni, TECHNICALTRADAR. InsyaAllah jumpa lah ni. Nah. So anda boleh join secara percuma sahaja. Okay, so insyaAllah semoga perkongsian yang saya berikan kepada anda hari ni memberi tak banyak sedikit manfaat. Cuma kita berbalik kepada indeks. Nah, sedikit kesimpulan yang saya nak bagi kepada anda. Kalau yakin tak yakin ni adalah terletak pada diri kita sendiri lah. So, cuma apa nasihat saya, jangan over yakin, jangan tak percaya langsung. Nah. So, siapa yang belajar dia faham. Okay,
So anda tengok impact dia dalam masa 3 bulan lagi apa akan jadi. So target saya index macam bulan lepas lagi saya dah bagi tahu. Index pada bulan 11 saya jangkakan slow sebab quarter report, then akan mula stable balik pada bulan 12 ataupun minggu pertama bulan 12 ataupun nak masuk bulan 12, dan saya jangkakan index akan menarik sehingga bulan 2. Okey, itu jangkaan saya lah. Saya ni bukan orang nombor 1 Malaysia, bukan nombor 2 dah. Tapi ini adalah jangkaan sekupang lah, jangkaan sepusin. Okey. Jangkaan yang bagi saya, itu saya punya jangkaan dan saya tak minta orang percaya dengan apa jangkaan saya. Tapi saya kongsikan lah kepada anda, jangkaan saya start bulan 12. Okey, market akan mula menarik sehingga bulan 2. Sebab apa? Bulan 2 tu quarter report balik. Saya ada reason saya sendiri kenapa saya cakap macam tu. Okey, so insyaAllah kongsikan kepada rakan-rakan anda. Okey, jangan terlalu overconfident dengan index reversal ni. Saya beritahu lah, last saya buat pembelian adalah pada minggu pertama bulan 11. Last nak masuk minggu kedua bulan 11. Itu last pembelian saya. Okey, dan saya dah buat clear portfolio saya sebelum masuk ujung bulan, dan saya memang start nak trade balik pada awal bulan 12. Memang saya dah plan lah semua tu, dan saya nak swing balik. Okay, swing dan intraday sehingga bulan 2. Nanti bulan 2 saya rehat lah. Cuba kita pulun sikit bulan 12 ni sampai bulan 2. Okay, nanti bulan 2 kita rehat lah, pergi bercuti. Siapa nak ikut saya pergi bercuti? Dah, saya tak mahu cakap banyak. Okay lah, so semoga bermanfaat ilmu yang saya kongsikan, ilmu yang biasa saja saya rasa saya kongsikan kepada anda. Okay, insyaAllah semoga saya berkesempatan untuk kongsi lagi bermacam-macam kepada anda. InsyaAllah, okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera.